Saya tanya awak. Awak tengok saya. Awak suka saya tak? Hah? Soalan kedua, awak tengok saya nak jadikan saya girlfriend awak tak? Okey, okey, okey. Okay. Tak apa. Nak muka macam tu memang betul tak suka. Okey, saya faham. Kak, tak, Rin. Sebenarnya, saya sebenarnya tak pandai nak jawab soalan macam tu. Orang tak pernah pun tanya soalan macam tu dekat saya ni. Saya tak biasa. Lagipun, Rin, takkanlah saya ni. Saya orang kampung je. Tak ada apa pun. Saya ada motor buruk tu je. Kan awak? Ish, tak kenalah awak dengan saya. Macam mimpi pula rasa. Ya, jangan sedih sangat. Saya minta maaf kalau buat awak tak selesa. Sebenarnya saya ni dah banyak kali tahu putus cinta. Lebih 30 kali. Sebab tu saya jadi macam ni. Tu direct je tanya awak. I'm sorry, okay? Awak sebenarnya cantik sangat, Rin. Saya tahu. Tahu. Saya tak pernah bayangkan pun yang saya ada kawan secantik awak ni. Kan? Awak cantik macam bidadari. Ya. Kalau saya dengan awak tak kena macam Beauty and the Beast rasanya. Kan. Lagipun sebenarnya saya nak fokus dulu buat bisnes saya ni. Mak saya pesan dekat saya kalau saya tak ada RM50,000 dalam bank tak payahlah saya gatal-gatal nak berkahwin dengan orang. Saya tak pernah ada girlfriend. Saya tak tahu macam mana nak bercinta. Kalau tiba-tiba saya kahwin dengan awak, jadi apa-apa saya tak ada pengalaman. Okey, okey. Tak payah-payah panjang. Tak guna pun. Saya faham. Saya faham. Okey. Okay. Tapi, Rin, saya confident. Saya sangat confident bila saya dah berjaya buat bisnes saya ni, saya akan cari awak. Saya akan call awak dan kalau waktu tu awak masih solo, saya akan ajak awak kahwin. Yeah.